Baik, terima kasih Nalila di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Kerajaan Persekutuan mahu berbincang dengan kerajaan negeri berhubung cadangan pengenalan cukai produk petroleum oleh Sarawak yang dijangka dikuat kuasa mulai Januari tahun depan. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Azmin Ali berkata, sebarang pengenalan atau peningkatan cukai akan memberi implikasi kepada negara. Boleh kita bincang kerana sebarang kenaikan kos melalui pengenaan cukai tambahan ianya akan menyebabkan produk-produk ini tidak lagi atraktif kerana ianya lebih mahal daripada produk yang dikeluarkan di negeri-negeri pengeluar minyak yang lain. Dan sekiranya ini berlaku, ianya mungkin memberikan kesan kepada pengeluaran produk ini di negeri Sarawak. Namun kita menghormati cadangan yang telah dikemukakan. Beliau ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Kompleks Dewan Undangan Negeri Kuching. Walau bagaimanapun, isu cukai produk petroleum berkenaan tidak dibincangkan semasa pertemuan tersebut. Datuk Azmin turut mendedahkan pada pertemuan singkat itu, beliau mengulangi hasrat Kerajaan Persekutuan untuk terus bekerjasama dengan kerajaan negeri dalam segala aspek. Malah beliau memberi keyakinan kerajaan akan tetap meneruskan projek Lebuh Raya Penbronio di Sarawak dan Sabah. Lebih banyak peruntukan diperlukan bagi membangun modal insan anak-anak yatim di Malaysia. Pengerusi Eksekutif Lembaga Pengarah Universiti College Bestari, Datuk Dr. Tengku Mahmud Mansur berkata, usaha ini dapat dijayakan dengan bantuan kerajaan negeri di Malaysia. Oleh itu, beliau berharap kerajaan Sarawak dapat menyumbang sedikit peruntukan bagi membiayai pembinaan asrama baharu universiti ini di Terengganu. Datuk Dr. Tengku Mahmud yang ditemui RTM di Kompleks Dewan Undangan Negeri Sarawak turut mendedahkan setakat ini asrama universiti terbabit hanya mampu menampung sekitar 2,000 pelajar. Dengan sumbangan daripada kerajaan, beliau berharap institusi itu mampu menyediakan asrama bagi 5,000 pelajar. University College Bestari yang beroperasi sejak 20 tahun lepas telah melahirkan sekitar 7,000 graduan berkualiti. Beliau yang juga pengerusi Pertubuhan Kebajikan Anak Yatim Malaysia Periatim sebelum itu membuat kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Persidangan hari ketiga mesyuarat kedua bagi penggal ketiga Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-18. Bagi sesi pertanyaan jawapan lisan, Dewan hari ini dimaklumkan bahawa Sarawak telah bersedia untuk mengadakan rundingan dengan Kerajaan Persekutuan menerusi jawatan kuasa pemandu yang telah ditubuhkan bagi membincangkan hak-hak Sarawak. Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Sharifah Hasidah Said Ahmad Ghazali berkata Sarawak telah bersedia dengan perkara-perkara yang mahu dituntut dan dibincangkan dengan jawatan kuasa tersebut. Menjawab soalan daripada Ahli Dewan Undangan Negeri Jemoreng, Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya dan Adun Engkelili Dr. Johnny Karayong Ngipa pada persidangan DUN, beliau berkata ini termasuk hak-hak Sarawak yang terhakis dalam Perlembagaan Persekutuan dan Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Ditanya mengenai tindakan yang akan diambil oleh Sarawak jika terdapat pelanggaran oleh jawatan kuasa berkenaan, Sharifah Hasidah memaklumkan jawatan kuasa perundingan yang diluluskan oleh DUN semalam akan duduk berbincang mengenai tindakan yang perlu diambil dan ia perlu dibuat dalam konteks negara Malaysia. Semasa sesi pertanyaan jawapan lisan hari ini juga, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing memberitahu kemajuan pembinaan jalan antara Nangangungun ke Nanga Temalat di Song adalah kira-kira 7%. Menjawab pertanyaan Adun Ngemah Alexander Vincent, katanya jalan itu dijangka siap menjelang Ogos 2021 dan hanya selepas itu jalan raya yang merupakan missing link dari Sibu ke Kapit boleh dibuka kepada orang ramai. Sementara itu, Dewan turut dimaklumkan bahawa pelbagai inisiatif telah dilaksanakan oleh kerajaan dalam usaha mengekang kejatuhan harga jualan komoditi termasuk getah, lada hitam dan kelapa sawit. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Emas berkata harga komoditi pertanian dipengaruhi pengeluaran dan permintaan di pasaran global. Sehubungan itu, antara usaha yang diambil bagi menangani kejatuhan harga komoditi ialah mewujudkan harga lantai bagi komoditi
komuniti getah sejak November 2015 untuk membantu pekebun-pekebun kecil. Bagi komoditi lada, kerajaan menggalakkan pengeluaran lada berkualiti premium seperti lada putih krim dan lada berkualiti ekspor. Manakala bagi kelapa sawit, Lembaga Kelapa Sawit telah melaksanakan skim insentif integrasi ternakan dengan sawit dan skim integrasi tanaman dengan sawit. Dalam pada itu, Menteri Muda Utiliti Datuk Lee Wan Lagang memaklumkan makma pengurusan nilai bagi projek menaik taraf loji rawatan air skual di Selangau akan dijalankan pada pertengahan bulan ini bagi memperhalusi keberkesanan projek itu. Ujarnya, projek tersebut telah diluluskan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar di bawah Rolling Plan 1 dan Jurutera Perunding untuk melaksanakan kerja-kerja reka bentuk telah dilantik. Sesi pertanyaan jawapan lisan pagi tadi menyaksikan 9 soalan telah dijawab oleh kementerian-kementerian berkaitan. Persidangan DUN Sarawak diteruskan dengan sesi perbahasan Belanjawan 2019 dengan kedua-dua wakil daripada Gabungan Parti Sarawak GPS dan Pembangkang mengambil bahagian. Ahli Dewan Undangan Negeri Layar Gerald Rentap Jabu dalam ucapan perbahasan mencadangkan supaya tabung pembangunan belia Sarawak ditubuhkan bagi membantu golongan belia yang ingin menceburi bidang perniagaan dan perusahaan. Katanya ia penting berikutan terdapat ramai golongan belia terutama graduan baharu yang ingin menceburi bidang tersebut namun menghadapi kekangan kewangan untuk mendapatkan modal. Jelasnya tabung itu akan bertindak sebagai tempat untuk mendapatkan dana permulaan melalui kredit mikro dan pembiayaan mikro untuk semua anak Sarawak di bawah umur 40 tahun. Adun Darul Safi'i Ahmad yang turut serta dalam perbahasan hari ini menyarankan agar Belanjawan Sarawak 2019 turut memberi perhatian kepada golongan nelayan, terutama kategori nelayan sungai dan pantai. Beliau juga menggesa kerajaan negeri supaya lebih komited dalam melaksanakan inisiatif bagi membantu nasib para nelayan ini dengan menyediakan pelbagai bantuan sama ada berupa peralatan mahupun latihan kemahiran. Menyentuh mengenai projek bekalan air alternatif Sarawak Sawas, Safi'i memohon agar projek itu dilaksana di lebih 10 buah rumah panjang di kawasan beliau tahun depan. Sementara itu, Adun Bukit Asir Irene Mary Chan Oiling menyarankan agar lebih banyak pasukan petugas khas ditubuhkan dalam usaha mengekang wabak rabies di Sarawak. Ia berikutan pendekatan yang dilaksanakan setakat ini dilihat masih tidak dapat membantu kerajaan dalam memerangi rabies. Justeru beliau berharap kerajaan memberi peruntukan kepada pihak berkaitan untuk memastikan kerja-kerja penangkapan anjing dapat dilakukan dengan lebih berkesan. Mesyuarat kedua bagi penggal ketiga DUN Sarawak ke-18 yang bermula Isnin akan berlangsung hingga 14 hari bulan ini. Hujan lebat dan angin kencang di Bintulu malam tadi telah menyebabkan satu tiang elektrik tumbang di Kampung Sibiu. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bintulu, Timbalan Penguasa Bomba Muhammad Meramid berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan mengenai insiden tersebut kira-kira pukul 12.47 tengah malam. Difahamkan angin kencang telah menerbangkan bumbung tempat letak kenderaan sehingga menyebabkan tiang elektrik itu tumbang. Berkata demikian kepada pemberita di Bintulu, Muhammad Meramid berkata bumbung tersebut turut menghempap beberapa buah kenderaan yang diparkirkan berdekatan. Sementara itu dalam kejadian berasingan, pasukan bomba Bintulu telah melakukan kerja-kerja memotong sepohon kayu yang tumbang dan melintang di tengah jalan di batu 10 Jalan Bintulu Miri pada pukul 5.45 pagi. Ini diikuti memotong sepohon kayu yang tersangkut pada kabel elektrik berhadapan SK Bintulu pada pukul 7.35 pagi. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan dalam ketiga-tiga kejadian itu. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama dengan Nolela. Silakan. Ya, Bu Mawin, terima kasih. Baiklah, saudara, seterusnya kita bersama